Tuan dan Ketua, saya ada lima poin utama untuk perbahasan pada hari ini. Oleh kerana sempena Depa Bali ini, saya juga ingin menyentuh mengenai kebajikan masyarakat India. Di dalam ucapan bajet, saya terjumpa poin 215 pada muka surat 115 ucapan yang amat berhormat Perdana Menteri yang bertajuk kemudahan kawasan PPR yang lebih manusiawi 143 juta ringgit untuk selenggara rumah strata kos rendah sederhana termasuk pergantian lift yang usah. Yang penting yang saya nak sebut, hampir 90 juta ringgit menambah baik prasarana asas kampung baru Cina dan kampung India. Soalan saya di sini ialah saya ingin bertanya kepada kerajaan, apakah yang dimaksudkan kampung India? Kita tahu kampung baru Cina, ya kita tahu di mana kampung India yang dimasukkan dalam ucapan ini 90 juta untuk memperbaiki prasarana? Adakah kampung India itu di uh, Little India yang sekarang ini di Brickfield ataupun di Batu Cave? Di mana? Di mana sebenarnya kampung India ini? Ha, Kota Raja pun senyum, tak tahu di mana. Saya ingin menyatakan bahawa di luar sana pekerja-pekerja estate yang bersara daripada pekerjaan mereka dengan syarikat peladangan saya dipahamkan lebih daripada satu juta mereka yang tidak mempunyai rumah. Adakah itu menjadi perhatian pihak kerajaan madani sekarang ni menyelesaikan masalah pekerja-pekerja bekas pekerja ladang yang tidak mempunyai rumah. Dalam hal ini saya ingin merekodkan di dalam dewan ini bahawa di Kelantan kerajaan Kelantan pada tahun 2018 telah membuat satu polisi memberikan rumah Tapak-tapak rumah kepada pesara-pesara pekerja ladang yang telah berhenti daripada syarikat yang kebetulan tidak menyediakan kemudahan tersebut. Saya ingin catatkan kerajaan Kelantan telah membuat pengambilan balik tanah seluas 15.38 hektar di ladang yang bernama ladang Kerela Kerla mungkin Kuala Paku, daerah Ulu Kustial, Tanah Merah yang mana kerajaan Kelantan telah memberikan tapak rumah kepada pesara-pesara syarikat peladangan. 99 lot kepada masyarakat India, 91 lot kepada masyarakat Melayu, 4 lot kepada masyarakat Cina yang bersara daripada ladang-ladang. Ladang di Kerila ini kepunyaan Kuala Lumpur Kepung Berhad, satu syarikat peladangan yang besar dalam negara kita ini jadi apakah uh, perancangan kerajaan Madani sekarang ini untuk menyelesaikan persoalan asas kepada rakyat iaitu perumahan terutamanya kepada pekerja-pekerja bekas pekerja-pekerja ladang saya ingin penjelasan poin saya yang kedua ialah mengenai satu dasar kerajaan Madani juga yang dilancarkan pada tahun 2024 kebetulan YB Pandan ada di sini ini dia punya cal dia iaitu Putra 35. Putra 35 ataupun Plan Transformasi Ekonomi Bumi Putra 2035, Putra 35 yang telah dilancarkan setahun yang lepas, lebih daripada setahun yang lepas dan di dalam bajet ini disebut oleh Yang Mak Bomak Perdana Menteri pada tuan poin 137 Ekonomi Bumi Putra Agenda ekonomi Bumi Putra dipacu dengan pendekatan lebih terangkum melalui Putra 35 keutamaan diberi kepada pembiayaan pembangunan bakat dan pemilikan strategik supaya lebih ramai usahawan Bumi Putera dapat melonjak ke sektor bernilai tambah tinggi. Saya, Perikatan Nasional tidak mempunyai masalah untuk menyokong dan juga bersetuju dengan plan transformasi Putera 35 ini. Namun demikian persoalan kami ialah sejauh manakah status Putra 35 yang patut diterajui dan dipantau sepenuhnya oleh satu majlis yang dinamakan Majlis Ekonomi Bumi Putra MEB yang dipenguruskan oleh Perdana Menteri sendiri dan uh, pemain utama kepada putra ini tidak lain dan tidak bukan ialah mantan Menteri Ekonomi iaitu YB Pandan sendiri. Sekarang ini Menteri Ekonomi tidak ada. Nak jawab soalan pun timbalan menteri saja ada. Jadi bagaimana pelaksanaan dan keseriusan pihak kerajaan dalam agenda memajukan uh, pelan transformasi ekonomi Ibu Putera ini. Saya ingin memetik satu peruntukan di bawah Perlembagaan Persekutuan iaitu perkara 153 Perlembagaan Persekutuan yang bertajuk perizaban kota berkenaan dengan perkhidmatan, permit dan sebagainya bagi orang Melayu dan anak negeri mana-mana antara negeri Sabah dan juga Sarawak. Di bawah perkara 153 ini jelas mana-mana kerajaan yang menjadi kerajaan di Malaysia yang melaksanakan apa-apa dasar dan polisi ekonomi mesti tertakluk kepada perkara 153 tak kira daripada parti mana kerana ianya adalah satu peruntukan yang tercatat dalam perlembagaan dan perlembagaan perkara 4 menyatakan bahawa perlembagaan adalah undang-undang utama dalam persekutuan dan apa-apa undang-undang yang dilulus selepas hari merdeka yang tidak selaras dengan perlembagaan ini adalah tidak sah setakat ketidakselarasan. Oleh itu, saya ingin menegaskan bahawa Putra 35 sepatutnya dan sewajarnya memenuhi dan juga uh, mematuhi peruntukan 153 berkaitan dengan uh, ekonomi orang Melayu dan juga ekonomi anak negeri Sabah dan Sarawak. Kota Baru mohon ya, sedikit masa. Ah, setengah minit. Boleh Setengah ya? ya. minit. Okay, ya. ya. Uh, bukan hendak membahas apa-apa. Cuma nak memaklumkan rombongan daripada cawangan N46 PBB Meradung. Seramai 70 orang dalam Parlimen Tanjung Manis datang pertama kali ya. ke Parlimen. Terima kasih Kota kasih Baru. Terima bagus, kasih bagus Sabah. Kota Baru. Kasih bagus Sabah. Eh. Ya. Terima kasih. Selamat datang. Okey, oleh sebab itu oleh kerana peruntukan 153 di dalam perlembagaan, maka saya dengan tegas mengatakan bahawa agenda orang Melayu dan agenda Bumi Putra mestilah dipenuhi oleh kerajaan yang memerintah ini. Poin saya yang ketiga. Tadi saya nampak segambut ada di sini. Sudah tidak ada. Saya ingin menyentuh mengenai isu yang amat besar yang juga berkaitan dengan perlembagaan dan juga perkara yang dirasakan satu skandal sebagaimana kata yang berhormat Kanga satu skandal besar yang memalukan negara kita di mata antarabangsa iaitu mengenai isu keputusan dan juga hukuman FIFA Football International di Football Association Federation International di Football Association satu badan bola sepak antarabangsa yang telah menjatuhkan hukuman Kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia Dan juga tujuh orang pemain naturalisasi Yang telah diterima untuk menjadi warga negara Dan juga pemain pasukan bola sepak negara Tuan dan Pertua saya ingin Bertanya kepada Kementerian Dalam Negeri Khususnya Jabatan Pendaftaran Negara Kenapa dan mengapa Apabila Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM telah membuat suatu permohonan kepada FIFA untuk mendaftarkan tujuh orang pemain yang berasal daripada luar negara yang telah diberikan taraf kewarganegaraan di bawah Perkara 19 Perlembagaan Persekutuan tetapi akhirnya apabila permohonan mereka ini sampai kepada FIFA dan kebetulan adanya aduan daripada satu pasukan bola sepak iaitu pasukan Vietnam yang telah kalah kepada Malaysia 4-0 dalam perlawanan yang kebetulan segambut pergi tengok, larut pergi tengok, saya pun pergi tengok. Kita gembira Malaysia menang 4-0. Kita beranggapan bahawa kemenangan ini kerana kebaikan ataupun kepintaran pemain-pemain Malaysia sama ada anak watan ataupun warga negara. Tiba-tiba FIFA setelah menerima aduan daripada Persatuan Bola Sepak Vietnam mendapati bahawa permohonan yang dibuat oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia berdasarkan dokumen-dokumen yang mengatakan bahawa tujuh orang pemain daripada luar negara ini yang mendapat mendapat keluarga negaraan datuk dan nenek mereka dilahirkan di Malaysia pengesahan dibuat oleh Jabatan Pendaftaran Negara Satu jabatan yang bertanggungjawab berkaitan dengan Kad Pengenalan dan juga Pasport Antarabangsa Malaysia FIFA mendapati bahawa kenyataan ataupun dokumen yang dikemukakan itu Adalah dokumen yang palsu dan dipalsukan Berdasarkan kepada pengesahan daripada Jabatan Pendaftaran Negara Kota Baru Bukan. Sebagai contohnya, sekejap. Sebagai contohnya, seorang pemain Daripada Spain Maria Belen beliau mengatakan datuknya dilahirkan di Melaka tetapi FIFA mendapati datuknya ni lahirnya di Santa Cruz di Lama Palma Spain Seorang lagi pemain dia kata datuknya Carlos Rogelio Fernandez dia kata lahir di Malaysia disahkan oleh JPN sebenarnya FIFA mendapati datuk dia ni lahir di Argentina Kemudian Omar Eli Holgado Gadon dikatakan oleh pemain yang mendapat warganegara warga negara ini datuknya lahir di Georgetown negeri Pulau Pinang. Sebenarnya FIFA mendapati datuknya lahir di Buenos Aires, Argentina. Begitu juga seorang lagi ini dia kata datuk dia lahir di Pinang tetapi sebenarnya lahir di Argentina. Seorang lagi datuk nama Naya Di Oliveira Dikatakan lahir di Johor tapi sebenarnya lahir di Brazil. Yang dikatakan lahir di Kucing Sarawak pun ada. Pantai Manis. Nama dia Gregorio Ira Zabal Lami Kuis, Dikatakan lahir di Kucing. FIFA mendapati dia ni dilahirkan di Luno Vizcaya, Spain. Dan yang terakhir ni, dia kata datuk dia nama Hendrik Jan Hevel. Dikatakan lahir di Melaka tetapi FIFA mendapati Datuk dia lahir di The Hague, Holland, Netherlands. Ini adalah satu pembohongan jelas. Dokumen itu telah ditipu oleh Jabatan Pendaftaran Negara yang mana dalam pengesahan yang dibuat oleh Ketua Pengarah Pendaftaran Negara, beliau mengakui bahawa Jabatan Pendaftaran Negara tidak mempunyai bukti yang jelas dan tidak ada dokumen handwritten daripada dokumen dalam Jabatan Pendapatan Negara tapi JPM telah mengesahkan sebagai true copy as original begitulah bunyinya menyebabkan FAM telah didenda sebanyak 350,000 Swiss franc bersamaan 1.9 juta yang teruk lagi tujuh orang pemain yang diberi warga negara dan juga naturalisasi ini Digantung 12 bulan Mereka ini pemain yang bermain di liga-liga luar negara Bila-bila masa saja Mereka akan menyaman FAM dan juga kerajaan Malaysia Saya ingin mendapat penjelasan Daripada Menteri Dalam Negeri Kenapa dan mengapa Perkara seumpama ini Pemalsuan dan cheating Penipuan telah dibuat oleh kerajaan Memalukan negara Di peringkat antarabangsa Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Rakyat di luar sana Kota Baru. Ini perkara yang kita nak jelaskan Kerajaan kena jawab Malu kalau tidak Sebuah kerajaan yang berdaulat Kita ada negara hukum Tetapi kita telah membuat satu penyelewengan fakta yang jelas dan tidak Kota Baru minta ya. celahat. Minta okey. Terima kasih Kota Baru. Saya nak minta pandangan daripada Kota Baru berkenaan dengan apabila satu aduan telah dibuat oleh uh, Vietnam kepada FIFA. FIFA dapat mengesan dokumen-dokumen false dokumen, dokumen, dokumen ini. Tetapi kenapa KDN? KDN kita sepatutnya kita dah ada SOP. Yeah. Bagaimana kita boleh neutralisasi approval benda-benda uh, ini? Jadi kalau jelutong saya boleh faham pasal dia memang untuk naik daripada okay. dia jadi yeah. kita Boleh kita boleh terima, yeah, tapi kalau yang ini yang satu masalah Macam mana pandangan Inilah, inilah uh, pendang, kita kita cukup kecewa Apabila yang berhormat kanga memberikan uh, MQT baru ini, beliau telah disindir oleh Menteri kononnya pelu kapok pelu kapok apa ni? Sungai Petani, faham tak? Baru. Peluru kapok. ini peluru meriam yang ya, ya. boleh meruntuhkan imej negara baru. satu penyelewengan ringkas, ya, ya. ringkas saja Buru. ini satu perkara yang amat memalukan di Pekat Dunia persoalan saya betul, setuju tak? Uh, Kota Baru, bahawa kerajaan bukan saja scam rakyat tapi kadang juga scam uh, FIFA untuk mendapat kredensiasi. Jadi kadang scammer sekali. Ya Bomat. Ya Bomat, ya, Bomat tuan di ketua FIFA ni badan dunia. Dia ni bukan cak ayam. Apalagi lagi perlu kapok. Saya nak baca decision yang dibuat oleh Chairperson of FIFA Disciplinary Committee Nombor satu The Football Association of Malaysia Dengan izin And the players Seven players are found responsible for having breached Article 22 of FIFA Disciplinary Code in bracket forgery and falsification for having used forged and or falsified document in FIFA proceedings. Ini seluruh dunia boleh tampak Ketua, decision yang dibuat oleh FIFA. Kata baru, Satu lagi, sikit. Uh, Setuju tak? Uh, kita baru, kita minta supaya Menteri bertanggungjawab supaya letak jawatan supaya so, bertanggungjawab. Terima kasih. Sepatutnya kalau dia bermaruah begitulah. Ya, bermaruah. Tak baru lagi okay, sikit sikit. Sikit. Sikit, nah, sikit Oh, saya, saya dah 4 fikir minit. kalau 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 ketua, kalau, ketua belakang hmm. saya nak, nak sahkan bahawa kalau sekiranya confirm dia berlaku penyelewengan penipuan, kerajaan sepatut membatalkan penganugerahan kewarganegaraan sekali. Sebab data dokumen dia beri itu dokumen yang yang palsu. Yeah. Jadi sepikir harus harus ya. perkara ini di sepatutnya begitu saya bersetuju dengan kubang krian sepatutnya ianya adalah void ab initio bata daripada awal lagi kerana tidak memenuhi segala ciri-ciri lawyers for liberty telah membuat kenyataan mempersoalkan sama ada tujuh pemain naturalisasi ini mempunyai kepakaran berbahasa melayu sebagai salah satu syarat di bawah perkara 19 untuk memberikan uh, kewarganegaraan. baru sikit je. Saya sik, masuk sik, ke sik, sikit belakang sikit je. Ya. Kau baru setuju tak ketika rakyat di luar sana bertanya kenapa begitu mudah uh, menteri memberi budi bicaranya meluluskan kerakyatan ketika mana ribuan anak-anak di Sabah yang stateless ini tidak pun diuruskan oleh kerajaan dengan sebaiknya bahkan begitu mudah uh, diberikan kerakyatan kepada pemain yang kita tak tahu yang disebut tadi ni. Jadi ini juga pengkhianatan kepada rakyat ya. Sabah itu sendiri. Apa ni Ya Bumat Syed, terima kasih. Saya pun Uh, amat amat apa ni rasa heran dengan bangganya ya berhormat menteri uh, dalam negeri pada 9 Oktober baru ini menjawab dengan bangganya dia sebut berapa jumlah pemain bola sepak yang telah diberi taraf negara melalui jaluran naturalisasi jawapannya 23 ya yeah. berapa banyak permohonan warga negara 49000 Berapa banyak lagi permohonan yang belum dibuat keputusan? 6, Maknanya sepanjang dia jadi menteri dalam negeri dia telah meluluskan 43,000. Saya juga memohon beliau memberikan perincian 43,000 keluarga negaraan daripada mana, daripada negeri mana, asalnya daripada mana. 43,000 yang hanya berbaki 9,000 saja. Tuan dan tuan poin saya terakhir ialah mengenai saya ingin bertanya juga kepada menteri dalam negeri. Apakah standard operating procedure atau SOP Apabila satu-satu jabatan kerajaan, jabatan penguatkuasaan kerajaan, khususnya di bawah uh, Kementerian Dalam Negeri, mengadakan latihan dan juga apa-apa uh, exercise bagi satu-satu badan. Sebagai contohnya, kalau sekiranya agensi itu mempunyai pasukan komando, bagaimana SOP untuk mengadakan latihannya? Saya ingin menarik perhatian Dewan Undian ini berhubung dengan satu jabatan di bawah JPM iaitu APMM, Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia. Pada 29 hari bulan 9 tahun 2025, satu kejadian telah berlaku di daerah Marang, Kuala Terengganu. Secara spesifiknya, Kampung Rusila, Marang, Kuala Terengganu. Pada kira-kira jam 10 pagi, satu kumpulan orang sekitar 10 hingga 15 orang dalam lima kenderaan telah tiba-tiba dalam keadaan mencurigakan menyerbu masuk ke dalam masjid Kampung Rusila Marak. Apabila ditegur oleh orang ramai yang berada di situ, mereka menjawab, "Kami polis masuk dalam masjid pakai kasut masuk ke kawasan sembahyang perempuan." masuk dalam itu dan mengadakan penggeledahan dan sebagainya menimbulkan rasa cukup tidak senang di kalangan rakyat yang berada di situ apabila dibuat satu salpas itu saya ada banyak dokumen dan juga video pun dia diambil daripada CCTV masjid itu sekumpulan orang ini dalam keadaan mencurigakan menyerbu masuk dalam masjid ini apabila pihak pengurusan masjid membuat report polis di Balai Polis Marang Maka satu agensi kerajaan iaitu APMM Telah mengeluarkan ataupun dijumpai satu dokumen daripada APMM ini Ditujukan kepada pihak-pihak tertentu Tajuknya Pemakluman Latihan Pelarian dan Pelolosan SERE -E, Kursus Asas Komando Star Team Siri 1 2025 Agensi APMM Malaysia disebutkan di sini, apa yang berlaku itu adalah latihan komando APMM dalam sebuah masjid tanpa pengetahuan pihak pengurusan masjid. Apa ini? Adakah ini SOP, Kementerian Dalam Negeri? Kalau saya kebetulan berada di situ, kalau saya memiliki atau membawa senjata api yang saya lesen, saya akan, I will open fire, saya akan tembak. Kalau itu ancaman yang berlaku dalam sebuah masjid. Apakah ini gara-gara ulangan peristiwa memali tahun 1985 penyerangan terhadap tempat suci ibadat rakyat. Ini bukan kerana masjid. Kalau ini berlaku dalam satu gereja atau dalam satu tempel pun kami menentang perkara itu berlaku. Apa latihan komando dibuat di tempat ibadat rakyat Malaysia? Be it masjid ke temple ke church Tak boleh Nama lagi APMM Penguasa Meritim Apa kecerita Pergi buat serbuan dan juga latihan atas darat Buatlah dekat laut Ini Meritim Ini kita cukup pelik Benda-benda pelik Di bawah kementerian Dalam negeri With due respect Jadi saya mohon Perkara-perkara ini Dapat diberikan penjelasan Yang se jelas-jelasnya. Habis. Kota Baru, sekejap. Tenang sila duduk. Boleh jawab. boleh sikit-sikit ya. Sikit, sikit, sila Kota duduk. Baru. Okey, Kota Baru apakah ini perancangan ya, untuk membunuh Presiden PAS yang ada di Masjid Rusila itu? Kita, ya, ini kita, kita tidak mahu mau buat andaian Tetapi kenapa marang? Kenapa Rusila? Kenapa masjid? Ni APMM ni. Bukan komando tentera darat. Kita boleh faham sikit. Ni menteri, bekas menteri dalam negeri buat ini. Terkejut. Ini saya ada semua dokumen. I am responsible for what I have said in this Dewan. Inilah keadaan. Kasih. Uh, ini adakah ini uh, uh, perkara yang nak menakut-nakutkan, menimbulkan fear factor kepada rakyat dalam negara kita ini. This is very unbecoming, Tuan Yang Di-Pertua. Yeah. Terima kasih, Yang Berhormat. Ini kita harap mendapat penjelasan yang sejelas-jelasnya daripada pihak kerajaan. Terima kasih. Okay. Terima